Okay, assalamualaikum semua. So hari ini kita kesambung latihan semalam, perihalkan transformasi. Okay, jadi soalan dia ialah gabungan transformasi VW. Okay, cikgu tulis soalan. Bila gabungan dia VW dan dia cakap pergerakan kita ialah image bagi objek, bermakna A ni ialah, okey, bila pergerakan dia VW, kita kena mula yang mana dulu? V dulu ke W dulu? W. Kita akan buat ini dulu nombor 1, yang ni nombor 2. Ni kena dah, patutnya kena ada dalam kepala awak ni, dah banyak kali buat dah. Okey, kita akan buat W dulu, V dulu. Kemudian awak kena agak-agak pergerakan. Ini ialah akhir image dia. Ini ialah image akhir. Kita sedang mencari pergerakan yang tak ada yang ni lah. A prime. Ini A, ini A double prime. Yang kita tak ada sekarang A prime. So nak kena mikir yang pergerakan itu. Ikut awak mana yang senang lah, sebab kan cikgu cakap semalam tak kisah lah mana-mana pergerakan. Janji awak mesti sampai dekat A double prime. Bagi cadangan yang W itu pergerakan dia macam mana? Dia akan berjalan daripada sini, dia akan pergi sini. Tapi dia ada 4 saja pergerakan. Transformasi tu sebenarnya 4-4 yang tu lah. Okay, transformasi tu gabungan 4-4 yang tu lah. Tu yang single-single dia, translasi, putaran, awak ada pantulan, awak ada pembesaran. Okey, awak boleh je buat mana-mana pergerakan sekali, awak dah nak buat apa? Dia mesti sampai dekat A double prime. Awak nak gerak macam mana dulu? Nak guna apa? Awak dah cuba kan? So, awak buat pergerakan yang mana dulu? Translasi. Awak kena buat translasi dulu, senang. Awak gerakkan dekat sini dulu, lepas tu kita pusing. Okey, itu lagi senang. Okey, awak kena ambil satu bucu lah. Jadi sini yang kita nampak, so kita gerakkan yang ni. Okey. So kita akan turun, kita mesti kita ke belakang, kita takkan ke depan lah, kita akan ke belakang lah. Kemudian kita akan turun bawah sebab kita nak menghampiri A double prime. Okey, daripada sini kita akan turun bawah. Okey, dekat sini kita kena tengok dekat mana kita nak berhenti eh, sebab kita nak pusingkan dia. Dia kan ada jarak satu kotak ni, kat sini kan ada satu kotak ni gap dia. Okey, jadi kita nak melukis balik gambar tu. Translasi tak ada masalah dah sebab dia tak berubah. Bentuk dia langsung tak berubah eh. Ingat ni cikgu pesan awak guna pembaris. Sebab kalau tak guna pembaris kan, comok lah. Comok lah, lukisan dia kena tepat. Untuk dia sama, jadi dia akan situ. Kemudian dia akan pergi sini. Kemudian dia akan pergi sini. Ah, cantik sikit. Okey. So dia nak berpusing sekarang ni. So awak kena nampak pula titik putaran dekat mana. Dekat sini awak kena pandai bayangkan lah. Tapi dalam kes macam ni kita dah nampak direct dah. Awak boleh nampak kan dia pusing kat mana kan. Pastukan koordinat dia. Koordinat untuk pusat putaran dia. Dia pusing kat titik mana? 1, 3. 1, 3 di sini. Awak letak jaga lukis kat sini ataupun pensel awak pun tak apa. Awak gunting ke ni, bentuk ni. Awak pusingkan dia, dia mesti masuk di sini. Kan kita punya jawapan akhir kan A double prime. Jadi awak mestilah dapat image akhir ni. So ini ialah awak punya A prime. Okay, itu A prime lah. Ini A prime. Jadi awak dah dapat gambar tu, dah gerak lah, dia dah berhenti kat sini. Okay, dah berhenti kat sini, okey lah. Okay, sekarang kita tulis. Okay, awak tulis. So tadi mula-mula buat translasi, jadi awak tulis lah translasi. Translasi. Dia ada pergerakan SY dia, translasi ni. So atas tu apa? Dia gerak ke belakang berapa? X dia, X. Baca X dulu. 3. Jadi kena negatif 3. Kena tulis negatif 3. Lepas tu dia turun kan? Ha, dia sampai kat sini ha. Hilang. Okey, dia turun. Lepas tu dia turun berapa? 3. Ni tolak 3. So turun tambah ke tolak? Tolak. Tolak 3. Awak jangan lupa eh. Sebab dia turun. Awak jangan lupa tanda eh. Positif negatif dia. Ah, dah. Dah jawab dah yang pertama. Kemudian V tadi kita pusing kan? Kita pusing, jadi perkataan dia awak kena tulis putaran. Putaran ingat cikgu cakap kena ada 3. Awak kena tulis putaran tu berapa darjah. Awak tengok dia pusing berapa darjah, 180 ke 90. Ada 2 pilihan je. 90. Dan nampak je lah 90 darjah. So putaran 90 darjah ikut. Lagi satu awak kena pilih ikut arah jam ke atau lawan arah jam. Itu awak kena pilih antara 2 tu. So tengoklah dia punya pergerakan dia macam ni. Pergerakan dia daripada situ pergi sini. So 1, 2, 3 ikut ke lawan? Ikut. Senang nak tahu. So awak tulis kat sini ikut arah jam tu kena tulis. Ikut arah jam. Okay, dah ada putaran 90 darjah. Ikut arah jam, satu lagi pada pusat. Cikgu cakap ada 3.
Kalkulator dia pusat dia berapa? Tadi awak dah dapat koordinat dia berapa tadi? 1, 3. 1, 3 dah? Jawab dah. Kan? Kita tukar je gambar kepada ayat. Okey, lagi satu ni dia kata transformasi tunggal tu, transformasi tunggal dia nak sekali jalan. Okey, sekali jalan daripada situ terus pergi bawah. Cikgu. Kalau nak buat yang translasi tu, boleh ambil buci mana-mana je ke, ataupun kena ikut kena tengok tu macam lebih kurang kita tengok pergerakan kita. Kita nak tengok dia punya translasi negatif 3 dengan putaran dia ni, pusat dia kat mana semua. Kita kena tengok bila dia pusing dia dapat tak. Boleh awak boleh cuba, awak kata negatif 4 tu awak turun nak tengok bila pusing dia masuk tak dekat A double prime ni. Akhirnya awak akan dapat image yang dekat gambar ni yang dia dah lukis. Dia suruh gerakkan sampai image yang kedua tu. Okay, yang kita tak ada sekarang image pertama. Jadi tak kisahlah pergerakan awak macam mana, awak cuba pasal awak tengok. Kalau tak dapat, padam buat semula lah. Awak gerak-gerak saja tak sampai kan. Dia terlompat satu kotak ke. So padam semua awak punya lukisan tu mula semula. Okay, sampai dapat dia punya image kedua. So pergerakan, kita punya pergerakan tu macam kena lebih kepada kena logik lah. Matematik kan banyak logik. Okey, jadi kita nak buat yang kedua setara dengan BW. So macam mana sekalipun pergerakan awak, awak akan daripada A ni terus dapat A double prime. Okey, so kalau kita tengok gambar dia tu, kalau kita tengok kita tak tengok pergerakan satu-satu lah. Kalau kita tengok secara keseluruhan ni, kita dah tahu dah. Kita tengok bentuk dia pun kita dah tahu. Daripada sini jadi macam ni, lepas tu bentuk dia berubah lah tu. Bentuk dia daripada tegak macam ni, dia punya garisan dia jadi macam ni ke bawah. Kita dah tahu dah, dia mesti putaran. Sebab dia pusing. Kalau dia gerak bentuk yang sama, dia dah jadi translasi. Jadi secara logiknya putaran. Kerana putaran kita dah tahu. Awak nampak kan, dia 90 atau 180 dah tahu kan? So ayat awak bermula putaran lah. Okey, kalau awak tengok secara logik je 90 ke 180? 90. Haa. 90 dengan 180 boleh beza dah, sebab cikgu dah tunjuk video yang dia cerita pasal putaran. Dia dah beritahu dah, kalau 180 dia akan terbalik dan dia akan ada satu garis panjang lah. Kita akan nampak dia terus terbalik bentuk dia. Yang ni bukan terbalik ni, dia pusing sikit je. Okey, kemudian lagi satu, awak kena tahu dia ikut arah jam atau lawan jam. Bila putaran, lepas tu awak tengok itulah yang kedua. Okey, awak akan tulis putaran 90 darjah, kemudian kena tulis. Okey, yang kedua ni ayat dia ikut arah jam ke lawan? Ikut. Awak kena tahu jam pula. Kena bayangkan jam tu macam ni arah kan. Jadi dia ikut arah jam lah. Okey, sambung tulis ikut arah jam. Okey, ada lagi satu yang awak kena tulis, pada 3 pada pusat. So sekarang kita nak mencari pusat dia lah. Okey, awak nak mencari pusat ni sama lah kaedah yang cikgu tunjuk video semalam. Antara bucu ni dengan bucu ni mesti dapat 90 darjah. So kita boleh guna pembaris untuk cuba-cuba. Nak cepat. Dia nak 90 darjah antara dua ni. Garisan ni dengan garisan, garisan ni dengan garisan ni sambung 90 darjah. So boleh cuba letak bucu pembaris ni lah. Kalau katakan cikgu pilih titik ni, nampak tak cikgu punya kesa? Kalau cikgu pilih titik ni dia tak sama, dia tak dapat 90. Okay, dia mesti kena dua-dua ni. Dia mesti kena garisan ni, garisan yang ni. Contohnya kena garisan yang ni, dan dia kena juga bucu bawah ni. Kalau cikgu pilih di sini, dia tak kena. Nampak? Dua kotak dengan empat kotak. Tak nampak pun sama dia punya bilangan. Cuba lain pula. Kalau ingat kaedah tu, bolehlah guna kaedah tu. Dia kena macam ni, nampak? Bucu yang pertama mesti kena dekat pembaris. Bucu sebelah sini pun mesti kena pembaris. Dia mesti ada dua garisan, dan dia dua garisan tu, dia akan bilangan kotak dia akan sama. Dia akan membentuk segi empat. Letak pembaris macam ni letak pembaris awak macam ni. So, bucu ni dengan bucu ni mesti kena garisan. Bucu yang ni mesti kena garisan dengan yang ni. Tapi dia mesti bila awak lukis tu, dia akan jadi 90 darjah. Kiraan kotak sama. Tu je lah syarat dia. Cikgu nak tulis lukis, terus lukis je ni. Bagi dia tepat-tepat ni. Bila awak lukis 90 darjah, dia mesti kotak sini. Sini 90 darjah. Dia mesti 90 darjah dan bilangan kotak ni mesti sama. Ini 3x1 Dekat sini jarak dia 3x1 kotak. 1, 2, 3, lepas tu sini 1. Sini kotak 3x1 juga. Sini garisan ni ada 3 kotak ni. 1, 2, 3, kemudian dia kali dengan 1 kotak.
awak boleh, kan awak susah lah. Katakan awak susah sangat dapat, awak boleh agak-agak lah. Tapi awak agak kan, bila dalam awak tu boleh lukis garisan tu tengok. Dapat tak? Kiraan kotak dia sama, tak dapat tukar poin sini, tak dapat tukar poin sini, tak dapat tukar poin sini, tak dapat tukar sini, tukar sini, tukar sini. Kalau awak tak boleh ingat, cikgu bagi option lain. Awak tak boleh ingat step yang dia ajar tu, nak kena ni lah, lepas tu tolak satu daripada sini lah. Macam pening lah kan. Setengah dia boleh, dia suka nak, dia boleh nak ikut sesuatu. Setengah macam pening lah nak ikut sesuatu kan. Jadi awak cuba awak tak take ni, lepas tu tak maris. Awak letak maris, lukis lah garisan dia. Lukis garisan dia. Kalau awak tengok tak sama, kotak ni tiga, sini dua, sini empat, sini dua, tak boleh kan? Padam. Padam ambil titik lain pula. Itu kalau dah susah sangat lah. Tapi akhirnya kan awak dapat jawapan tu. So pusat dia ialah 1-6. Sebab logik lah 1-6 tu. Dia pusing pergi sini, dia dapat bentuk tu. Awak letak sini, awak letak pensel. Ni awak lukis, awak sebutkan dia. Ni awak letak pensel. So gambar yang A ni, awak pusing. Kertas atas yang pusing, kertas bawah tak pusing. Kertas atas tu pusing, kertas atas tu ialah kertas suri. Kertas suri tu pusing, letak sini. Okay, pusing jadi dapat. Macam tu. Boleh setakat ni. Okay, ni soalan nombor 3. Soalan dia sama. Kita akan tulis W dulu, kemudian V sebab pergerakan dia kan bersilang. Pergerakan dia VW. Jadi sebab kita mencari image, maka kita akan tulis W dulu, sama je. Okay. Okay, so ni okay, kita nak buat pergerakan W dulu. So kat sini kena ada 2 step lah. Dia kena ada 2 step. Sekarang ni awak kena tahu ini ialah image. Awak kena tahu lain satu image. Kalau tidak kan macam mana kita nak gerakkan. Sekarang terbalik pula. Awak gerak pula daripada sini pergi sana pula. Tak boleh . Ini pergi sana. Ini objek. Awak tengok soalan. Soalan dia kata cari image. Jadi image ini yang akhir lah. Ini mesti akhir. Ini ialah image akhir. Awak kena tulis yang ni dulu. Kalau tidak nanti awak macam keliru. Mana pergi mana ni. Dia pergi dia jadi kecil kan. Jadi besar boleh juga jadi kecil. Ini kalau awak tengok kan, dah boleh nampak tau. Dia berpusing bentuk. Katakan cikgu ambil bentuk yang mudah sikit lah. Awak tengok cikgu lukis ni. Katakan cikgu lukis segitiga, dia macam ni tau. Segitiga dia macam ni. Lepas tu dia pergi, dia pusing ke sana. Dia jadi bucu dia sebelah bawah. Awak boleh agak kan pergerakan dia apa? Pantulan. Pantulan kan, dia cermin tau. Sekarang ni kan, kaki dia ke atas. Ini putaran. Putaran. Awak tengok gambar dia boleh nampak. Sebab kalau pantulan dia akan jadi macam ni. Jadi macam ni, macam ni. Lepas tu dia ada cermin. Sebab tu cikgu sebut cermin supaya awak tahu dia sama. Ini paksi pantulan tapi cikgu sebut cermin supaya awak tahu dia mesti sama. Okey, awak dah tahu dah yang ni putaran. Mestilah kita tahu yang ni putaran. Sebab translasi tak boleh. Translasi pergerakan dia tak boleh bertukar bentuk. Yang bertukar bentuk sekarang putaran. Okey, dia bertukar bentuk dia, tukar turun ke bawah. Dia punya dia lain. Kaki dia turun naik atas, kepala turun bawah. Jadi itu putaran. Jadi bila awak tengok daripada sini pergi sini, dia kan membesar kan. Daripada sini kan dia membesar. Sebab bentuk dia tu macam kompleks sikit lah. Jadi cikgu tunjuk awak bentuk yang senang awak nampak. Dia cuma daripada sini jadi besar je. Jadi besar macam tu kan. Jadi besar lah kononnya. Okey, jadi awak dah boleh nampak. Putaran ni awak dah tahu dah berapa darjah ni. Kalau awak tengok ni 180. 180 kan, dalam video sebelum ni dia dah tunjuk kan. 90 darjah dia akan ubah sikit kan. Okay, sekarang ni kalau 90 darjah dia akan pergi sini lah. Cikgu lukis warna hijau. Kalau 90 darjah boleh agak lah. Daripada sini dia pusing situ, mestilah kaki dia kat sini pula. Kepala dia situ. Macam ni 90 darjah dia pergi situ. 90 darjah dia pusing sikit, sikit, sikit dia pusing. Kalau awak nampak dia terbalik terus, ni kaki, sini kaki, dia terbalik terus, mesti dah jadi 180 darjah. Kan kita tulis kat sini. Awak tulis itu putaran, awak dah tahu 180 darjah. 180 darjah memang tak ada arah . Sebab dia sama je dia dua. Pusing ke bawah ke, pusing ke atas ke, ikut jam ke, lawan jam ke, sama. Dia akan tempat dia sampai tu samalah. So sini awak tulislah putaran dulu. Ni W dulu kan, pergerakan kita yang pertama W kan. Jadi W dia akan berputar dulu. Putaran 180 darjah. Sekarang kita kena cari pada pusat je. Dia ada dua je lah. 180 darjah pada pusat. So kita nak tulis pusat dia berapa. Okay, ada koordinat kat sini. Jadi okay, dia berpusing. Jadi kita nak ambil satu bucu kan. Okay, ingat kita nak pilih satu bucu kan. Kita nak pusingkan dia. Kita nak pusingkan dia. So mesti bucu dia tu samalah.
okey, cikgu ambil buku ni dah senang. Kita boleh pilih, mana-mana boleh. Pilih ni pun boleh, ni pun boleh, ni pun boleh. Tapi yang ni paling senang nampak. So cikgu pilih yang paling senang cikgu nampak. Itu paling dekat, itu paling dekat cikgu pilih yang tu. Okey, jadi dia akan pusing. Katalah kita pilih dua kotak. Dia kena garis lurus kan. Katalah kita pilih dua kotak, kita anggarkan ini ialah titik putaran dia. Okay, kita anggarkan titik putaran dia. So sini ada satu, dua. So dia akan berhenti di situ. Kadang-kadang kita tak boleh nampak, kita agak. Okay, kita lukis dia punya kat situ kan, kita lukis dia punya transformasi bentuk dia kat situ. Kemudian kita akan nampak lah dia boleh dibesarkan daripada situ tak. Okay, kalau satu tak logik tau. Kalau awak gerakkan satu tak logik, dia dekat sini tau. Kat sini, tak sama ni tiga kotak dengan satu kotak. Okay, kalau awak gerakkan tiga pun tak sama. Sebab ni sini tiga kotak, sini. Kalau awak gerakkan sini tiga, kenapa cikgu pilih itu? Sebab cikgu nampak situ tengah. Okay, katakan awak pilih tiga. Katakan awak pilih tiga, satu, dua, tiga. Katakan awak kata ini titik putaran dia kan. Tak sesuai kan? Sebab dia lagi satu, dua, tiga. Kat sini pula. Kan dekat sini pula nak mula melukis dia. Dia dah keluar jauh kan? Awak nampak tak? Boleh bayangkan tak? Dia dah keluar jauh dah kalau pusing kat situ. Dia akan jadi macam ni. Dia akan jadi macam ni bentuk dia. Dia akan daripada sini pula. Okay, jadi biarlah gambar tu sesuai dekat dalam yang A double prime ni. Kita nak besarkan dia. Jadi biar dia berada di dalam tu. Jadi padam. So kita kurangkan satu, kita kena ambil dua lah. Kita kena ambil yang ni dua lah. Okay, sebab nak bagi dia balance eh. Bila ambil dua, dia akan masuk dalam ni. Dia kan jadi macam, dia besar kan, dia kan jadi macam anak dia lah. Okay, macam anak dia kat dalam tu. A prime tu kan. Okay, satu, dua. Sini logik lah. Logik lah dia berhenti di sini sebab dia punya gambar kan besar. Okay, jadi kita lukis sekarang. Kita lukis bentuk dia. Okay, dia pusing kan, awak ingat ni dia pusing. Jadi, sini kan kepala dia kan. Dekat ni yang cikgu punya cross ni kan kepala dia. So kepala dia sekarang akan turun bawah tau. So kita akan lukis yang ni dulu. Kita akan lukis garisan yang ni dulu eh. Satu, dua, dua kotak. Pada sini, pada titik ni awak akan lukis satu, dua. Sama lah, dia punya bucu dia sebelah atas. Jadi bila lukisan awak ni dia akan jadi sebelah bawah. Okay, dia terbalik ingat eh. 180 kan? Macam roket, dia naik waktu dia turun. 180. Okay, kemudian dia akan turun. Yang ni eh, yang garisan sini. Garisan situ. So dia akan turun ke bawah. Itu naik ke atas, sini akan turun bawah. Okay, so ini sama juga. Dia naik ke atas, so sini dia akan turun ke bawah. So dia akan jadi kat sini, akan jadi A prime. Okay, jadi daripada sini dia senang lah. So tengok sini. Ni dua dah dua kan. Okay, sesuai lah ni. Sebab sini dua, sini dua. Ni garisan dia. Okay, ini garisan dia. Sini dua kotak, sini dua kotak. Jadi betul lah sini titik putaran dia. Sebab bila awak lukis semula gambar, dia dapat masuk dalam tu. Jadi daripada situ dia akan membesar. Okay, jadi putaran dia, titik putaran dia ialah, baca koordinat dia tu berapa? 5, 5. Okay, kat sini awak tulis 5, 5. Kalau susah sangat awak kena cuba. Boleh je cuba. Sebab bila awak gerakkan titik sini, dia punya ni dah terkeluar. Image dia ni dah terkeluar. Jadi awak adjust lah supaya bilangan dia sama tu je. Okay, kemudian kita buat V sekarang. So V kita dah tahu pembesaran, jadi tulis pembesaran. Ini kita dah tahu dah pembesaran. So pembesaran ayat dia kita dah buat sebelum ni. Dia ada pusat dengan faktor skala kan, cuba cakap. Pembesaran pada pusat, jadi tiga juga. Cuma dia ada pusat, kemudian satu lagi. Dia ada faktor skala. Dengan faktor skala berapa? Ini awal-awal cikgu dah beritahu ayat dia. Faktor skala ni dia membesar sebanyak berapa? Berapa kali ganda? Cara nak dapat pusat untuk pembesaran, awak kena cari dua titik yang sama, silangkan. Contoh, okey, contohnya kan, katakan cikgu ambil titik yang ni dengan bucu yang ni. Bucu yang sama, bukan titik, bucu. Bucu yang ni yang besar dengan bucu anak dia mesti sama. Kemudian awak tak membaris, gariskan. Tapi dalam soalan ni awak dah boleh nampak dah. Kalau awak tak buat macam ni pun boleh nampak. Okey, cikgu ajar cara macam ni. Satu satu ibu dia, satu anak dia dan bucu dia tu sama. Kemudian awak buat garisan. Ni kena-kena betul-betul lah ni. Kena-kena betul-betul lah. Cikgu dia garisan tebal. Mungkin guna baris okey kot. Kemudian kena gariskan. Okey, garisan dia sebenarnya macam ni. Panjang mana pun tak apa. Awak sambung dua bucu tu.
Itu cara nak cari dia punya pusat. Kemudian awak ambil pula dua titik. Ni kalau langkah-langkah dia macam ni lah. Tapi kalau boleh nampak setengah murid dia terus nampak. Dia dah nampak, oh sini ujung ni sama kan, punca dia sama kan. A prime kat sini, A double prime pun kat sini punca dia kan. Jadi dia dah boleh nampak dah, dia tak payah garis. Kalau tak nampak awak garis lah. Okay, satu lagi cikgu nak ambil bucu yang ni. Itu je ada bucu dia kan. Satu sebelah sini, satu sebelah sini. Satu lagi sini, sini pun boleh juga. Tapi cikgu nak ambil yang bersilang. Okay, jadi cikgu garis pula yang tu. Bagi tepat-tepat kena dua bucu ni sambung. Tak kisahlah kita dot-dot kan. Kita dot-dot je, tak kisahlah panjang mana pun. Okey, yang bersilang antara dua garisan tu lah pusat dia. Pusat pembesaran dia. Okey. Kalau awak tengok dia bersilang kat sini. Titik dia ialah 2-2. Jadi kat sini awak tulis 2-2. Pada pembesaran pusat 2-2. Okey, kemudian fokuskanlah awak tengoklah dia bergerak, dia besar banyak mana. Okey, ni anak dia. Okey, awak tengok anak dia ni berapa kotak. Sini kan anak dia sampai situ je kan. Daripada pusat ni sampai sini je garisan dia kan. Sampai yang 5 tu. Sampai yang Y5 tu. Jadi kat sini awak tengoklah ada 1, 2, 3. Ini 3 kotak. Betul tak? 1, 2, 3. Lebih kurang 3 kotak lah. Jadi yang atas ni pun awak kena kira bilangan kotak yang sama. Ni 3 kali 1. Ni pun 3 kali 1. 1, 2, 3. So sini pun 3 kotak. Kan dia dah bagi gambar tu. Kita bukannya boleh adjust kan, dia dah bagi. Kita kira je lah. Jadi berapa kali ganda tu? 2. Okey, tulis sini 2. Lepas tu sekarang dia membesar sebanyak 2 kali. Nak senang kita bahagi. Ni 6 bagi 2. Awak dah kira kan? Image bagi objek formula dia tu. So dalam kes macam ni betul lah. Sekarang ni kita punya objek A prime lah. Kita punya image A double prime. So 6 bahagi 3 lah ni. 3 kotak. Okey. Lepas tu sekarang kita sekarang, kalau ikut rumus lah, kalau awak tak nampak kira, waktu skala sama dengan 6 bahagi 3. Sebab ini bilang kotak untuk image. Dia image bagi objek. Objek 3. Objek dia 3, objek yang bawah ni lah. 1, 2, 3 ni. 1, 2, 3 yang bawah ni. Image tu semua. Image dia kan besar. 6 bagi 3 dapatlah 2. Sama lah. Okay, kita nak buat yang kedua. Transformasi tunggal. Jadi pergerakan dia sekali je. Sama kan soalan, gambar ni sama soalan kan. Dia sebelah sini kecil, lepas tu dia pusing, kemudian dia jadi image macam ni. Image dia songsang. Bila image songsang, dia akan ada apa tu? Negatif. Haa, negatif. So awak kena ingat, kalau dia songsang, ni songsang, ni semua songsang ni. Yang ni songsang, ini songsang, ini songsang. Sebab gambar dia kan pusing macam tu. Kemudian image dia tak kira lah. Ni jadi lagi kecil, ni jadi sama, ni jadi besar. Tapi sebabkan dia songsang, kurang pada negatif 1 sama dengan negatif 1. Di antara kosong dengan negatif 1. So yang atas ni semua positif. Yang atas ni semua positif, tapi kita tak guna lah. Sebab gambar kita tak sama yang tu. Transformasi dia tunggal sekarang ni. Awak nak tulis apa? Pembesaran. Pembesaran. Tadi dah ada jawapan dah. Cikgu cerita tadi pun memang cikgu cerita pembesaran. Awak tadi pembesaran lah. Okey, pembesaran. So pada pusat ada 3. Pembesaran, kena tulis pusat. Kemudian awak kena tulis dengan yang ni kena ingat eh, dengan faktor skala. Okey, sekarang apa masalah kita? Nak cari pusat. Okay, nak cari pusat. Dan cikgu nak tanya je sekarang. Okey, nak cari pusat, apa idea awak? Kena buat apa? Bucu. Betul, tanda bucu. Dah dapat dah tu. So cikgu akan pilih bucu yang ni. Jadi bucu yang ni sepadan dia ialah ini. Okey, betul tak? Bucu ini sepadan dia ialah ini. Ambil bucu yang sama. Kemudian kena buat apa? Bariskan dia. Okey, sekarang kita sambungkan garisan dia. So letak bagi tepat-tepat dia punya titik ni. Okey, itu garis yang pertama. Cukup tak nak cari bucu dia? Tak. Tak cukup lah, sebab mana kita nampak. Ni satu garis, mana kita nampak sini ke, sini ke, sini ke. Mana kita tahu mana satu. Jadi kemudian kita kena buat apa? Gariskan lagi satu. Gariskan lagi satu. Macam mana cara kita nak gariskan lagi satu? Kena tanda apa? Ambil bucu. Ambil bucu yang kedua. Okey, jadi bucu tu mesti sama jugalah. Okey, awak pilih lah mana-mana pasangan. Tapi mesti bucu yang sama lah. Dia tak boleh lah bucu lain. Anak dengan mak dia kena sama. Okey, cuba kan pilih yang ni. Cuba nampak macam senang je nak cross. Okey, contohnya cuba pilih yang tu kan.
Okey, awak gariskan yang kedua. So, awak letak tepat-tepat kat sini. Adjust dia tepat-tepat, kemudian gariskan. Garis panjang mana pun tak apa. Sebab ini kita punya jalan kiri. Nampak tak titik pusat dia kat mana? Bacakan koordinat dia. 6, 6. Terus ini sebenarnya, ini yang bersilang tu. Okey, jadi pusat dia, koordinat eh, ada kurungan eh. Koordinat jangan lupa ada kurungan, jangan tulis 6, 6. Tulis ke dalam kurungan. Katakan cikgu ambil satu lagi. Katakan cikgu nak ambil, oh tengok eh contoh yang belakang ni. So pasangan dia mana? Betul tak yang ni pasangan dia? Kan? Haa betul. Sekarang cikgu, so awak garis. Awak kalau tak confident nak buat 3 garis pun boleh, tak kisah. Awak nak garis semua-semua bucu pun boleh. Tak apa, boleh je. Tapi awak buat 2 dah cukup. Masih dapat tak yang sama? Dapat. Masih dapat titik yang sama. Awak ambil bus mana boleh? Ini dengan ini, ini dengan ini, ini dengan ini. Masih dapat titik yang sama. So, 2 persilangan dah cukup untuk menentukan pusat dia. Okay? 2 persilangan dah cukup. Okay. Tapi kan syarat dia, bus dia kena sama lah. Jangan ambil ini dengan belakang. Jangan ambil yang ujung ni dengan bawah ni. Tak boleh lah. Tak boleh lah ambil anak dia sini, mak dia sini. Tak boleh lah. Awak kena guna bus yang sama baru dapat. Okay, so pembesaran dia awak kena tengok lah. Pembesaran dia berapa kali ganda. So kita kira kotak yang ni, kotak yang ni, kotak ni satu, sini satu, sini jadi berapa? Ni bukan satu, ni dua ni. Ni satu kali dua. So yang kotak sini satu, sini jadi berapa? Empat. Yang ni jadi empat, yang ni jadi empat, ni jadi dua, betul. So sini satu, sini jadi berapa? Dua. Satu jadi dua, dua jadi empat. Jadi dia berganda berapa? Dua. Betul tak cikgu tulis ni faktor skala 2? Tak, sebab kena ada negatif. Okey, pandai. So, faktor skala tadi cikgu dah cerita dalam nota. Okey, faktor skala dia bila dia songsang dan bentuk dia macam tu, dia terbalik, dia kena ada negatif. Ciri-ciri dia bila dia songsang, dia jadi negatif. Sama dia sama size ke, dia membesar ke, dia kecil ke image dia. Tapi kalau dia songsang, dia akan ada negatif. Kalau dia membesar bentuk yang sama, daripada situ dia jadi besar. Tapi buku dia hala yang sama, dia akan jadi positif. Kita dah habis bincang untuk memperihalkan transformasi, okay, sama ada berasingan ataupun tunggal. Jadi minggu berikutnya kita akan buat penyelesaian masalah.